Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Abdul Rahim dari Unit Jagaan Luka Hospital Kacang. Jadi hari ini saya akan bercerita tentang wound assessment dan documentation. Jadi modul ini amat penting apabila kita berhadapan dengan pesakit yang direfer ke unit jagaan luka, dan sebelum kita memberi apa-apa rawatan, kita perlu untuk mengakses terlebih dahulu keadaan luka tersebut. Jadinya dalam presentation ini saya akan bercerita tentang dua aspek, iaitu bagaimana untuk mengakses luka dan bagaimana untuk dokumen findings yang kita dapat sewaktu assessment of the wound itself. Jadi kita akan menggunakan satu standard tools ataupun standard ways of assessment dan standard ways of documentation, supaya apabila kita pergi ke hospital lain pun pihak sana faham akan apa yang ditulis oleh pihak kita. Jadi sewaktu kita mengakses luka pesakit tersebut, ada dua perkara yang perlu untuk kita lihat. Yang pertama ialah general condition of the patient itself, dan yang kedua baru kita fokus more on the wound itself. Kenapa? Kerana general condition of the patient mempengaruhi tahap kesembuhan dan masa yang diambil untuk luka tersebut sembuh. Ya, jadinya kita kena lihat patient as a whole. Walaupun kita merawat luka, tetapi keadaan pesakit itu sendiri akan mempengaruhi luka tersebut. Contohnya apa? Kita kena lihat kepada umur pesakit itu sendiri. Kerana umur makin meningkat usia, masa yang diambil untuk luka sembuh agak lama lah. Yang keduanya ialah underlying disease. Contohnya kencing manis, darah tinggi, sakit buah pinggang, semua ini akan mempengaruhi proses penyembuhan luka. Pengambilan ubat-ubat, contohnya steroid, ubat-ubat tradisional, ubat-ubat kanser, kemoterapi, semua ini akan mempengaruhi tahap kesembuhan dan masa penyembuhan luka pesakit itu. Seterusnya obesity, nutrition. Nutrition ni kalau pesakit itu kurang mengambil sumber-sumber protein dan kita lihat albumin dalam darah pasien pun rendah, mungkin akan mempengaruhi proses penyembuhan luka tersebut. Yang seterusnya ada masalah dengan pengaliran darah. Contohnya ada venous ulcer, venous arterial disease dan seumpamanya. Dan yang terakhir sekali ialah cara hidup. Merokok, pengambilan alkohol memang mempengaruhi dan memperlambatkan lagi proses penyembuhan luka. Seterusnya, barulah selepas kita melihat pesakit secara keseluruhan, kita dah tengok risk factor, apa underlying disease dan seumpamanya, kita tackle benda tu juga, dan seterusnya barulah kita pergi ke local assessment, iaitu luka tersebut. Apa keadaan luka tersebut, bila dia dapat, bagaimana dia dapat, pernahkah dia mendapat rawatan sebelum ini dan seumpamanya. Selepas kita dah lihat semua ni, kita akan melihat kepada luka tersebut. Jadi apabila kita ingin mengakses luka, ada beberapa perkara yang perlu untuk kita lihat. Yang pertama, kita lihat kepada tempat luka tersebut. Adakah luka tersebut tempat yang mudah untuk dijaga, ataupun tempat luka tersebut
di tempat yang susah untuk dijaga. Kerana kalau tempat pelipat-pelipat di bahagian belakang, di bahagian kaki, mungkin perlukan jagaan yang lebih. Yang kedua, kita lihat kepada saiz dan kedalaman luka tersebut. Seterusnya, ada tak associated with sakit. Kalau sakit, mungkin kita kena bagi ubat tahan sakit dan juga keadaan luka, base of the wound ataupun kita panggil wound bed itu sendiri. Okey, ini adalah orang kata cara bagaimana untuk kita assess wound dan apa yang perlu untuk kita lihat. Ini adalah orang kata cara mudah untuk kita ingatlah dan cara mudah untuk kita dokumen luka yang telah kita lihat. Pertama, macam saya cakap tadi, saiz luka tersebut. Kita kena ukur saiz luka, ukur kedalaman luka, lebar dan panjang. Kenapa? Kerana ini penting untuk kita lihat perubahan luka tersebut sewaktu rawatan seterusnya ataupun rawatan akan datang. Selalunya modern dressing ni kita akan buat 3 hari sekali. So ataupun seminggu sekali. Bila kita ingin jumpa semula patient pada TCA berikutnya, kita akan lihat progres. Sama ada luka itu sama saja ke saiz ataupun luka itu sudah mengecil ataupun tidak. Kerana ini akan mempengaruhi rawatan kita sewaktu kita berjumpa pesakit pada TCA seterusnya. Yang kedua ialah konsep time. TIME. Apakah itu TIME? T ini adalah tissue viability, sama ada necrosis ataupun tidak, ada jangkit warna hitam ataupun tidak. I adalah infection, sama ada kita nampak signs of infection, nampak macam kemerah-merahan, kita nampak ada pus keluar, sakit, itu adalah tanda-tanda jangkitan. M is moisture, kita tengok dan kita komen sama ada wound itu dry ataupun tidak, wound itu moisture-nya adequate ataupun tidak, ataupun highly exudate. Kita tidak mahu luka tersebut terlalu kering, kita tidak mahu luka itu terlalu basah, kerana ia akan menyebabkan, kalau kering sangat pun memang akan melambatkan proses penyembuhan. Kalau terlalu highly exudative pun, terlalu basah pun, bakteria banyak sangat, lambat juga sembuh. So kita nak moisture yang adequate. E is itch. Itch itu adalah tebing-tebing luka, sama ada kering, sama ada bersih ataupun tidak. Ini konsep time. Dan yang seterusnya ialah surrounding skin. Surrounding skin ni kita kena lihat untuk tengok signs of infection. Sama ada kita tengok ada cellulitic changes ataupun tidak. Kita tekan palpate ada crepitus ataupun tidak, kerana kita takut ada necrotizing fasciitis. So ini perkara-perkara yang perlu kita lihat sewaktu kita buat wound assessment. Ini yang saya cakap tadi, time principle. T is tissue viability, sama ada viable ataupun tidak. Kita check, kita tengok sama ada warna apa. Kita tengok warna hitam ke tidak, warna merah ke tidak, warna pink ke tidak, yellow ke tidak. Hitam tu kenapa? Hitam itu menandakan nekrotik. Kalau kuning tu maksudnya ada slough ataupun ada exudate. Kalau merah maksudnya dia dalam proses untuk healing, dan kalau pink ialah epithelialization. Itu yang kita aim, warna pink tersebut. Yang kedua, infection ataupun inflammation. Macam saya cakap tadilah, sign and symptom of infection. Ada pus ke tidak, ada bau yang kurang menyenangkan ataupun tidak, sakit ataupun tidak. M, moisture. E, epidermal margin ataupun itch. So semua ini kita kena lihat.
Ini antara gambar rajah luka, contoh yang boleh saya bagi. Pertama kita tengok dia punya saiz. Site dekat mana, kita komen. Luka dia dekat mana, site kita komen. Ini sacral, so kita tulis sacral. Okay. Yang kedua ialah saiz. Kita tengok saiz dia panjang, lebar dan kedalaman dia untuk kita tahu progres sewaktu kita lihat patient seterusnya. Barulah kita komen on time tadi, T, tissue viability. Tengok macam mana tissue viability dia, banyak ke yang hitam kuning semua tu ataupun sedikit sahaja. Ini kita komen kurang daripada 25% atau lebih daripada 25%. Yang bagusnya ialah kurang daripada 25% tisu itu. Di bawah tisu kita kena komen sama ada pink ataupun tidak. Ini bagus, pink epithelial tissue. Red granulation dalam proses. Yellow ini slough, black necrotic. So total semua ni yang pink, red, black, yellow ni kita aim semakin kurang daripada 25% lah. So H under meaning exudate ada bau ataupun tidak. Okay. Okay, this one is advancing epidermal margin. Kita tengok ni, dia masuk, dia semakin ke dalam, maksudnya dia epithelialization proses berlaku. Bagus, kita nak yang macam ni lah. Okay, now kita pergi ke documentation. Macam mana kita nak dokumen? Dokumen ni penting supaya nanti kalau ada primary team refer ke wound team, dia orang primary team tengok, oh ini dokumentasi wound team, apa plan, apa keadaan luka dan seumpamanya. Macam saya cakap tadi, mula-mula kita tengok patient as a whole. Kita kena tahu history patient, apa faktor yang menyebabkan, sebab, mengapa, kenapa, bagaimana patient dapat luka tersebut, apa intrinsic and extrinsic faktor luar dan dalam yang menyebabkan luka tersebut, yang mempengaruhi kenapa luka itu berlaku lah. Okay. Dan barulah kita tulis apa yang kita nampak berdasarkan luka patient tersebut melalui time principle yang telah saya terangkan tadi. Okay. Ini antara cara pendokumentasian dalam buku wound team lah. Apa yang kita guna, dressing solution, dressing materials dan seumpamanya. So, simple saja presentation saya berkaitan wound assessment and documentation. Basically apa yang perlu kita semua ingat berkaitan documentation and assessment ialah bila kita mengakses luka pesakit, jangan lupa patient as a whole. Kena treat holistically. Walaupun kita tengok luka, tapi ada perkara-perkara berkaitan patient yang mempengaruhi luka. Contohnya macam saya cakap tadi lah, kalau patient in sepsis, patient dehydrated, patient ada underlying disease, diabetes mellitus, ischemic heart disease, renal disease, semua ini akan mempengaruhi tahap kesembuhan luka tersebut. Jadi kita kena liaise dengan primary team bagaimana untuk mencantikkan lagi dan membantu pesakit supaya luka tersebut dapat sembuh dengan cepat dan improve quality of life. Yang pertama is general condition. Yang kedua time principle yang saya cakap tadi. T is tissue viability. Warna-warna tadi hitam, merah, pink, kuning. I is sign of infection. M is moisture. E is age. Tebing-tebing luka tersebut. Dan seterusnya ialah pendokumentasian luka ini sangat penting. Sebab semua ini medical legal. Bukan saja medical legal tetapi sebagai reference untuk pasukan atau tim yang lain untuk semak semula. Oh, ini keadaan luka dan apa yang perlu kita lakukan. Okay. So sama-sama kita menjaga luka pesakit, menjaga pesakit dan kita bantu pesakit untuk improve quality of life. Sekian daripada saya, Dr. Abdul Rahim, Unit Jagaan Luka Hospital Kajang. Terima kasih. Assalamualaikum.